No, ya tu kau hama. Nama tu agak tidak nak kena. Okay, okay. Nak ke sana? Nak pergi tu bunga. Saya pun tak kira lagi. Eh, jangan. Oh, tu mana video kerja kita? Mana tu mana? Video. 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 You go there, sir. Come here, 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 sir. Ya apa lagi? Cepat panen ni. Lumbi ke sana? Okay, sir.